Pakutura. Atu sini tuan atau dah sunung. Pura. Cream, Benz. Aman jenjenge, faham pas jenjung. Pas nasha, mungkin tuan tu bapa bawa guna. Faham pas jenjung. Apa mana sih dapat nama jambi? Mesti dapat nama jambi. Ihi, ya dia mau itu nak rukau. Tak mana amnu kuaram saya disambut itu. Come on, give last. Ya. Apa jatuh dari jenjang saya mati dalam. Pura. Apa dalam kau turakan ini 1 minute. Atau bos. Ane. Pura. Asam darah gurus.